Dan juga sekarang ini kita lihat dari segi strain ataupun virus ni ada terbagi pada virus jenis A, B dan C. Kita tertanya-tanya, tapi kita telah dimaklumkan di China ialah strain B. Dan hari ini kita telah laksanakan juga pengasingan dan kutur virus tersebut di IMR. Dan daripada culture ataupun kutur tersebut, kita bandingkan gelombang pertama dan gelombang kedua. Dan mungkin kita akan berkongsi pendapat dengan dengan hasil kajian kita dengan pihak negeri China. Dan bila kita lihat pada gelombang pertama, kebanyakan pesakit, 16 pesakit kita daripada Wuhan. Kita mengambil sampel, contohnya sampel daripada kes ke 5 dan kes ke 19, yang mana kedua-dua pesakit ni ada virus daripada Wuhan. Dan juga kita bandingkan dengan kes kes ke 27, kes 26, kes 70, kes 62. Jadi ada daripada gelombang kedua. Kita bandingkan virus tersebut dan kita dapati virus kita daripada gelombang pertama ialah virus jenis B, iaitu strain B, iaitu persamaan dengan yang di Wuhan. Tapi dalam gelombang kedua, rakyat Malaysia yang terlibat, kita dapati virus tersebut juga virus strain B, bukan C yang dikatakan. Tapi saya percaya sebab ramai yang balik dari luar negara, mungkin kita ada case import dan kita akan laksanakan lebih banyak lagi test-test ataupun pengasingan virus dan juga kutur virus tersebut. Dan kita akan lihat pada whole genomic sequence of the virus. Dan apabila kita dapati whole genomic sequence, kita boleh bandingkan kes gelombang pertama, gelombang kedua dan case imported sama ada daripada US ke daripada UK. Jadi dia ada tiga strain jenis yang A yang dikata berkaitan dengan kelawar dan sebagainya yang didapati di US, dan strain B iaitu di Wuhan di China. Dan dikatakan Malaysia ataupun Singapura mempunyai strain C. Tetapi kita dapati sekarang ini daripada gelombang pertama yang kes-kes daripada Wuhan ialah strain B. Jadi mungkin kita lebih banyak lagi kajian akan dilaksanakan baru kita nampak. Dan yang ini pun kita akan berbincang dengan rakan-rakan sejawat kita daripada negara China. Dan mungkin kita dapat melihat bagaimana kita boleh bekerjasama untuk meningkatkan lagi dari segi pengesanan virus, dari segi rawatan, dari segi kesihatan awam, macam mana kita boleh bekerjasama dengan negara China.